Okey. Unboxing bermula. Macam apa lembu je. Dapat ini. Ni letak dekat belakang handbrake tu. Tapak dia. Oh. Aku rasa pecah lah. Oh, jeng. Macam mana? Nak claim ke tak? Okay. Oh. Okay. Ini buka. Ada USB kabel. Ada skru. Ni USB port 1, 2, 3. Ada 3 USB port. Okay, 3 apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Macam ada tak cukup je ni. Macam ni. Ada tak cukup ni. Tak air. Air tak cukup ni. Ni lah, mana lagi ni atas ni tu. Tak air yang betul lah. Ni slider dia. Mana lagi. Cukup. Oh, cik. Kak.